sekarang? Kami daripada kumpulan 10. Kawasan yang kami pilih sebagai tempat yang selamat untuk menempatkan masa-masa banjir ialah sekolah kita orang SMKUT dan masjid, sebab sekolah kita ada dekat kawasan yang tinggi. Lepas tu masjid ni saliran yang baik, so dia sesuai. Lepas tu kawasan yang berisiko, Dewan Bandaraya, temple gereja semua tu lah. Sebab dia dekat dengan kawasan sungai, so dia berisiko. Saya ke? Kita orang pilih economic adaptation dekat yang E9 dekat kawasan perumahan sini. Sebab apa ni? Pelepasan cukai untuk pelaburan penyesuaian. Contoh kalau masjid ni rosak, orang yang betulkan masjid tu semula dia tak ambil cukai banyak, dia kurangkan harga cukai tu. So yang E2 kat kawasan perumahan sini, kalau contoh kawasan sini kena banjir, nanti ada orang bagi sumbangan dekat orang-orang yang terkesan dengan banjir tu. Adaptasi sosial seperti flood awareness campaign dan knowledge sharing event sesuai dijalankan di sekolah sebagai tempat edukasi untuk menyebarkan dan menyampaikan pengetahuan kepada murid sekaligus masyarakat supaya dapat memberi kesedaran kepada mereka. Selain itu, community emergency response ditubuhkan bagi membantu mangsa untuk mengurangkan kadar kerosakan dan kehilangan jiwa. Saya pilih subsidi the silent agricultural practice in flood zone dekat kawasan kelapa sawit, sebab kawasan kelapa sawit adalah senang banjir. Jadi kalau masa banjir kerajaan boleh bagi subsidi dekat petani sini. Lepas tu E10 supporting business in developing flood contingency plans. Saya pilih dekat sini sebab sini pun senang banjir, jadi kita kena support business yang in developing flood contingency plans dekat sini. Ada gitu? Tak tahu. Dah habis ke? Habis dah. Okey.